Sebuah pusat kuarantin dan rawatan berisiko rendah PKRC di Johor Bahru khusus untuk golongan wanita, ibu mengandung dan kanak-kanak bawah 12 tahun pertama diwujudkan. PKRC di Hospital Perma ini berdasarkan penilaian daripada Pusat Penilaian COVID-19 CAC. PKRC oleh WINI mampu untuk menampung sehingga 585 orang pesakit tahap 1 dan 2 yang mana PKRC Olive B ini dikhaskan untuk golongan wanita, ibu mengandung dan kanak-kanak khususnya di bawah usia 12 tahun. Pengoperasian PKRC Olive B akan dipantau oleh pakar penyakit berjangkit, obstetrik dan kanak-kanak daripada Hospital Sultanah Aminah Johor Bahru. Manakala perkhidmatan klinikal dibantu petugas dari Hospital Temenggong Sri Maharaja Tun Ibrahim Kulai selain 100 petugas pelbagai agensi berkaitan. PKRC ini adalah yang ketiga di Johor selepas PKRC Stadium tertutup Majlis Bandaraya Pasir Gudang dan PKRC DB Complex di Iskandar Puteri yang dikendalikan oleh pihak swasta.